Now we are at the Corona mana? Corona 1U. Center Point. Again. Where are we? McDonald's Center Point. Center Point area which part? Area 1 Utama. See that? Kanda wearing my t-shirt from Metro One. Sorry lah. Bagi tak apa ikhlas. Bukan. Bukan bagi tak ikhlas. T-shirt tu untuk players. Jadi players pun dah dibubarkan hanya kerana frust dengan kita orang punya jelah kan. Dia mengelak yang kita kandar tu kan. So dia orang makan aiskrim. Aiskrim apa? Nama apa? Vanilla. Kita ada pancake. New menu. You call what? Cupcake. Ingat kena rasa? Jalan-jalan cari makan ke jalan-jalan buruk makan? Hari-hari kita nak makan. Makan berjalan-jalan. Makan berjalan. So, macam mana kan dah? Sedap? Datanglah selalu ke McDonald's. Mempromosi. Di mana-mana cawangan di secara dengan anda. I minum strawberry milkshake. Dan I minum makan sundae strawberry. Nampak tinggal jalan di sebelah. Setelah beli jam baru promotion sikit. Device bagi chat ni. Ori ya. 280. Kasut pun baru, kasut baru. Nampak sikit dia. Kasut baru. Adidas. 320. Okay. Oh, see that? Again? Oh! Again. Kanda disuap oleh Lin. Sekarang nak tengok Lin suap Kanda. Kanda suap Lin. Oh! Dia sendiri makan. Sedap. Makan. Okay. Makanlah, makan. Oh, sekejap. Tengah excited ni. Kek gambar baru. Semalam makan dekat mana? Chili's. And then this morning makan dekat Mister Tepanyaki. Dan tonight kita makan dekat Tole, you know? Tole. Nasi kando. Daun pisang Tole. Saya pun nak try. Ini ni nak minum. Makan tu. Nampak jam. Tak nampak buka. Ini coklat dengan Sawit sikit. Nipis. Dipotong nipis je. Pancake nipis. Okay, cut.